Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ha, kita start lain sikit hari ni 2023 vibe-nya. So, alamak, apa dia susah? Saya nak ke Sunway sekarang ni. Ceritanya kita nak Saya nak cari adjustable suspension untuk saya punya Civic ni lah. Sebab suspension lama sekarang ni dah macam masuk 6 tahun. Lepas tu dia ada leaking kat belakang. Lepas tu saya cadang nak tukar. Lalang kita nak tukar, Kita tukar adjustable lah terus. Sekarang dia standard suspension dengan spring i-buck. Lowered lah, dah lowered. Memang dah lowered. Saya nak lowered tu juga, tapi saya tak nak pakai exhaust standard lah sebab dah leaking. So kita tukar je lah semua. So kita nak ke survey, survey-survey apa yang ada. Lepas tu kita tengok lah apa jadi pasang hari ni ke, tak jadi pasang ke, tengok macam mana. Ngam. Tapi jalan jam teruk lah. Oh, teruk lah jalan. Okay. Sekarang saya dekat kaki motor Sunway. Kaki motor Sunway, so kita nak tengok apa ada adjustable yang ngam. Sebelum dulu lah, suara pun tak ada apa-apa nak ngam ni. Jom kita masuk dulu. Okay, tadi saya dengan Dylan kan? Ya. Yeah. Saya dengan Mr. Dylan, dia dah beritahu saya tadi barang ada. So kita dah tunjuk, ajak saya kongsi dulu apa yang option ada. Kat sini banyak lah, sebab kat sini dia memang banyak bawa adjustable. Kalau tengok kat sini dia banyak tin macam korang nak sebut lah. So dekat sini ada BC Racing. Yang ni, mari kita tengok sikit. Sebenarnya saya pernah pakai ini dulu, Flexi. Saya pernah pakai dululah, saya pakai 3 bulan je sebab saya rasa dia tak sesuai dengan saya, macam keras sangat. So sekarang exhaust saya dah kong, dan saya nak tukar ke BC Racing lah sekarang. Dia high loss of heart. Apa lagi dia panggil, apa lagi spec dia, 32 step. Lepas tu dia monotube kat saya. Saya dah lupa dah dia punya spec. Saya agak-agak je tadi tu, tapi monotube betul lah. Monotube, high loss of heart, fully adjustable. So kalau kita rosak apa benda, kita boleh barai balik, kita boleh bawa balik. 32 lah, kosong paling keras, 32 paling, sorry 32 paling keras rasanya, kosong paling lembut. Macam tu lah, lama tak main adjustable ni, lupa dah. So saya tak ambil tian sebab saya pernah pakai dan saya tak nak dah. So kita ambil BC Racing lah. BC Racing. Okay. Ini kita punya. Kita buka lah. Thank you Mr. Dealer. Steady. So BC Racing. Oh, dalam dia. So dia datang dengan yang ni apa tu? Assembling. Tu dengan adjuster lah. Terus ni dia punya semua lah. Benda-bendanya lah. Di belakang BC Racing. Lama tak pakai adjustable lah. Ni dia punya batang belakang. Batang belakang apa? Belakang exhaust belakang. Batang belakang. Okey, dia buka lah. So Mr. Ian tolong buka untuk tengok sama-sama. Okey, macam ni lah dia. Untuk FC. Dia 32 kan? 30. Oh, 30, sorry, 30. So paling lembut kosong ah. Yang kita normally pergi paling hard dulu. Sekarang okay. Pusing paling hard sudah. Okey. Lepas tu slowly turn pergi soft lah. 1 2 3 4 5 okay. 6 7 8 9 10. Biasa orang setting berapa ah?
comfort ni? Normally kita akan set depan, depan anggaran 18, means negative 18. Lepas tu belakang anggaran negative 15 macam lah. So ni dia punya link masuk. Lepas tu dia punya dia punya tempat adjust. Apa lagi ada? Oh ni, oh ini, ini kena ada. Ini penting. Yang ni servis apa tak? Ini boleh servis punya. So one year warranty and then servis tu lah. And then kalau katakan piston rod dia rosak, baru kena beli dia punya itu silinder dia. Oh yang dalam tu. Ya, katakan dia punya piston rod ini sudah cara, okay. Kena beli satu batang ini. Oh okay. Means body dia buka, buka balik, pakai balik. Oh okay. Lepas tu tukar ini aja. Berapa K yang belakang tulis tak? Tak tulis? Oh 6K. Okay. Okay, ni lah set dia lah. Nampak, baru nampak semua set dia. Dia punya jambu belakang, jambu belakang, taksi 16-21. Dia ada link, dia bagi sekali link ni, dia tukar. Memang dapat sekali. Jadi dia punya jambu depan. Dia punya tempat adjust dia, untuk kita adjust apa step tu. Kan, di belakang, spring dia ni 6K. Lepas tu dia dapat dengan adjuster lah. Wah, DC racing. Besok 6. So, kita nak tengok dia punya mounting belakang 6 ke tak 6. Nak check. Oh, dalam tu eh? Nampak. Okey. Itu dalam ada boost. Okey lah. Oh, itu getah tu eh? Itu getah, itu boost. Oh, kalau okay, dia pecah habis, dia bunyi. Oh, ni? Okey. Okey lah. So boleh pakai balik. Boleh pakai balik. Cantik. Inilah sebabnya absorber kat belakang, belakang kereta saya bunyi kelong-kelang, kelong-kelang, kelong-kelang lah. Pasal ni lah tengok dia bunyi leaking. Leaking teruk. Oh belakang leaking teruk. Sangat. Memang penuh dengan minyak je belakang ni. Penuh dengan minyak. Jadinya inilah punca. Memang teruk lah. Kita, masa kita jalan tu kita tak rasa sangat sebenarnya. Dia akan rasa macam keras sikit lah. Tapi yang paling ketara dia punya bunyi tu lah. Dia punya bunyi tu dah macam gegar. Ni pun macam gegar. Dia punya concern, dia punya mounting. So dia kata getah dalam okey, getah dalam ni okey. So tak payah tukar lah. Sebiji ni dalam 100 lebih juga. Nak tukar mounting ni 100 lebih juga. So dah jimat satu. Sana pun depan pun okey, depan belah sana pun okey. So kita nak tengok belah sini pula nanti, belah kanan ni. Hopefully mounting okey lah. So kalau mounting okey tak ada isu, kita just boleh guna balik mounting tu. Kita pasang je balik semua dan kita adjust ikut kita rasa. Haa, warang nyam. Ni mounting depan masih lagi elok. So dia ukur-ukur dulu untuk setting dekat spring tu. Lepas tu baru diikat spring balik setting dulu. Baru masuk spring. So banyak benda yang kita guna asal balik lah. Macam getah asal ni kita guna yang balik yang lama. Mounting kita pakai yang lama balik. Kalau kita kena check dulu lah. Kalau semua elok kita pakai balik lah. Kalau tak elok kita kena tukar lah kan parts ni. Sebab ni nak pakai lama juga dia. Sebab dia dalam kategori wear and tear lah mounting ni. Tapi ni dah banyak tahun masih lagi okey okey lah ni. So mounting ni lagi okey. So saya tak tukar mounting. Spring ni dia siapa nak boleh? Ibuck Sportline. Haa, Ibuck Sportline. Ini Ibuck Sportline. Masih lagi ngam. Cun lagi. Tak ada apa-apa efek dia. Abang ni kata absorber depan saya dah tak boleh pakai. Sebab stopper dia dah hancur dah. Nampak? Stopper dia dah. Patutlah saya rasa sangat lembut. Dan dia pun dah tak mahu lah. So tak boleh pakai. Link saya boleh pakai. Baru lagi ni baru bertukar. Spring memang boleh pakai lah. Spring memang boleh pakai. So memang saya akan jual spring tu. Memang pilihan yang bijak lah untuk saya menukar satu set absorber ni. Alang-alang kan kita masuk adjustable sebab dia boleh servis. Lepas tu dia boleh adjust. So kalau apa-apa hal besok, leaking ke apa ke, kita boleh servis balik, isi minyak balik, bla bla bla, bla macam tu lah. Absorber standard pun dah masuk 7 tahun dah. So
belakang pun dah leaking kan. So ni memang bahagian wear and tear kereta lah kalau kereta kita lebih daripada 5 tahun. Kenapa saya pilih BC Racing ni? Sebab ni antara yang paling selesa di kalangan adjustable-adjustable lah. Okay, dah pasang dah semua. Oh faham. Jadi sini boleh adjust soft hard dia. Kalau tangan sampai, kau tak kena jack sikit lah kalau nak adjust. Tapi tak payah buka lah. Kalau TN Taxi, kalau nak adjust soft hard, kena buka seketul ni baru boleh pusing sebab dia kat belah atas. Sebab FC punya screw mounting untuk absorber ni dekat sini je, dua ni je. Dan dia hanya boleh diakses daripada bawah. Daripada dalam bonet tak boleh. Macam kereta, ada kereta-kereta lain boleh daripada bonet. So ni dah masuk absorber, cantik. Tapi untuk belakang, terpaksa tukar mounting juga. So dia masukkan Denko punya mounting. Ini untuk Honda Civic 16 ke atas. Mounting ni dalam lebih kurang harga dia RM130 sebelah. So saya kena tukar dua-dua belah. Sebab mounting ni tinggi sikit daripada mounting standard. Sebab ada isu dengan mounting standard saya. Jom saya tengok. Jom saya tunjuk. Mounting standard belakang nampak macam tak ada apa-apa. Tapi kalau tengok dari sini, dia dah lari dah. Tak center, nampak ada sengit. Yang tengah-tengah ni, besi ni. Sekejap saya tunjuk eh. Okay. Besi ni, yang tengah ni dia dah lari. So dia dah sengit. Punca dia, dulu masa saya tukar spring, dia ikat terlalu ketat sangat tu macam mana tak. Dia ada salah ikat lah. Terbalik ikat ke, salah ikat macam tu. So benda ni lama-lama, dah pakai berapa tahun, dia tarik ke kiri. So dia jadi longgar lah. Sebab ada bunyi juga dekat belakang. So patutnya boleh tukar sebelah mounting. Tapi sebab mounting yang original tak ada stock, so dia bagi yang Denko punya. Boleh pakai, tak ada masalah. So untuk keseragaman, kita tukar satu set lah. Yang ni boleh pakai lagi. Yang ni boleh pakai lagi. Yang mounting ni boleh pakai lagi. So overall dah pasang. Oh mak, kau jatuh. So yang ni dah siap. Yang dah pasang ni adjustable dia. Kita pusing-pusing nanti. Tinggal nak pasang mounting belakang. Lepas tu dia setting, test. Lepas tu dah siap. Jom. So dia nak setting apa? Setting tinggi rendah. Tukar tempat sebab sana dia level sikit sama tinggi. Tengok dia setting dulu. Sekarang ni tak sama tinggi. Saya nak turun lagi depan. Belakang lagi kena turun sikit. Sebab ni tidak cukup. Ini kucing boleh tidur meh. Depan ni boleh lagi sikit lah. Depan boleh lagi sikit. Jom. So alang-alang tu saya tukar wiper. Macam nak sebut ni? SI Tech PR kot. Saya tukar wiper ni sekali. So dia tahan lama. Dia punya wipe pun lagi ngam. Alang-alang kan nak tukar. Masa tukar saja. So ramai gila tukar wiper. 1, 2, 3, 4. Okay, ni final setting dia. Ini okay, macam ni memang rendah lah. Dan ni setting. Tu so saya akan biarkan setting yang macam ni dulu. So lebih kurang lah sama. Okay, lebih kurang sama ngam. Nanti kalau dah dia turun lagi, kita adjust lagi sikit lah. Macam tu. Itu dia. Sebelum ni boleh datang, jangan lupa share dan subscribe. Isi Racing Adjustable. Assalamualaikum.